Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada warga Kolej Profesional Kota Tinggi. Nama saya Puteri Nusyada Samsi selaku calon ahli magister tinggi dari kursus teknologi pembinaan. Pada hari ini saya ingin mengemukakan beberapa manifesto saya iaitu mengadakan vending machine combo makanan kering dengan air di asrama dan bengkel. Seterusnya, saya ingin memasang penapis air seperti kuih di setiap bengkel. Selain itu, jika saya berpeluang menjadi ahli majlis perwakilan pelajar, saya akan cuba sedaya upaya saya untuk mewujudkan perpustakaan mini sebagai tempat pengumpulan PTA pelajar senior yang boleh dijadikan rujukan untuk pelajar junior. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih.